Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya. Hari ni saya ada terima satu mobile gamepad daripada brand Easy SMX model M10. Model M10 ni saya boleh kata agak popular jugalah untuk tanda harga bawah RM200 sebab dia fully compatible dengan semua jenis cloud game dan juga remote play. Kesemua button dia dapat register tanpa sebarang masalah untuk setiap apps yang kita linkkan controller ni. Dan Android punya game yang support controller memang kita akan rasa lagi best lah bila kita dapat control dengan menggunakan physical button daripada on-screen punya control. Selain itu, mobile gamepad M10 ni dia menggunakan Hall effect controller. Jadi pergerakan semua memang sangat accurate, tak ada masalah drift stick. Jadi dalam video kali ni kita akan tengok dengan lebih detail lah model M10 ni dan kita akan test dia punya feature yang terdapat pada controller ni. Jadi tanpa berlengah lagi, jom kita start. Pertama sekali kita dapat kabel pengecasan, kemudian kita dapat satu user manual, satu rubber holder dan satu controller Easy SMX M10. Okey, pertama sekali size dia saya boleh kata agak kecil. Dia betul-betul mobile size. Dia ikut size smartphone. Kalau kita masuk smartphone pun kita takkan rasa macam besar. Kita still rasa macam kita pegang smartphone kecil. Kemudian layout button dia, terutama sekali dia punya ABYX ni ikut kedudukan button macam dekat controller Xbox. Dan button dia ni adalah jenis rubber membrane untuk ABYX dia. Untuk D-pad pun sama juga jenis rubber membrane. Dan button kecil-kecil yang anda nampak ni macam start, select dan dua button kat bawah ni jenis clicky. Okey, untuk bahagian atas pula ada shoulder button dan trigger button. Untuk shoulder button dia ni memang macam mouse komputer. Feel dia sama macam tekan mouse. Dan trigger button dia ni jenis panjang sebab dia jenis analog. Dia bila kita tekan tu maksud saya kita rasa dia macam jauh. Dia tak macam digital trigger. Selain daripada tu, dekat bahagian atas ni juga ada dua programmable button. Dia tak ada programmable button kat belakang, dia letak kat atas ni. Dan programmable button dia kecil je. Balik kat bahagian bawah, di sebelah kiri ni dia tak ada apa. Di sebelah kanan ni dia ada port pengecasan jenis Type-C. Okey, dah cerita pasal port ni. Untuk controller ni, dia memang tak ada built-in bateri. Jadi dia akan guna bateri dekat smartphone. Dan controller ni dia tidak memerlukan kuasa bateri yang banyak lah untuk beroperasi. Dan di sini pun kita nampak dia memang tak ada sebarang lampu RGB. Jadi bateri smartphone kita takkan terjejas lah bila kita guna controller ni. Okey, balik kat bahagian belakang. Belakang tak ada apa, kosong je. Dia tak ada sebarang programmable button sebab dia dah letak programmable button dekat atas ni. Dan kat belakang ni saya nampak bentuk dia memang ergonomik lah, selesa lah kita pegang walaupun dia kecil. Dan bahagian grip kat belakang ni, dia punya tekstur dia memang kasar. Kalau kita pegang rasa macam pengasah kuku. Dekat bahagian tengah kat dalam ni, dia ada dia punya branding. Dan di sini ada dua rubber, di sebelah kiri dan di sebelah kanan ni ada rubber untuk dia grip lagi smartphone. Dan kalau anda nampak daripada tadi, kat sini ada dua lubang ni. Nampak dua lubang ni. Tujuan lubang tu bila mana kita masuk smartphone, speaker smartphone dekat bawah, jadi sound dia akan keluar dekat sini. Dan konektor yang digunakan adalah jenis Type-C. Dan untuk konektor dia terdapat dua variant, iaitu konektor untuk iPhone dan yang saya dapat ni jenis Type-C lah untuk Android. Dan konektor dia ni jenis, kalau anda nampak, dia jenis fleksibel. Jadi mudahlah kita nak masukkan dan kita nak keluarkan smartphone. Untuk bukaan dia, saya boleh kata agak berat juga bila saya nak buka ni. Jadi bila kita masukkan smartphone, dia dapat grip dengan kuat lah. Untuk keluasan dia pula, saya tak rasa dia muat untuk masuk tablet. Tapi tak apa, kita try dulu. Okay, jadi yang ada dengan saya sekarang ni adalah tablet 7 inci. Ini adalah keluasan maksimum Easy SMX M10 ni dapat buka. Jadi memang tak muat lah untuk masuk tablet. Sedangkan tablet lebih luas daripada ni. Jadi kita hanya dapat gunakan Easy SMX M10 ni dekat smartphone sahaja. Okey, jadi cara kita nak masukkan smartphone ke dalam dia sangat mudah. Disebabkan dia punya port Type-C ni jenis fleksibel, jadi kita boleh masukkan sebelah dulu. Kita masukkan sebelah macam ni. Kita akan nampak dia terus menyala, dia dah ada connection. Okey, dan lagi sebelah lagi kita nak masukkan. Kita pegang sini dan kita tarik dia. Masuk macam ni. Jadi bila dah pasang ni, kita tak perlu set up apa-apa lagi dah. Kita boleh terus guna je. Itu adalah kelebihan untuk mobile gamepad yang menggunakan port Type-C. Berbanding yang gunakan Bluetooth, banyak kerja kita nak buat bila kita dah pasang. Okey, jadi sebelum kita start guna, saya nak testkan dulu dia punya pengecasan. Dengan menggunakan kabel yang kita dapat masa dekat dalam kotak.
Jadi dia akan terus charge. Disebabkan controller ni menggunakan connection jenis Type-C, jadi dia punya button semua memang sangat responsif lah. Kita takkan nampak sebarang delay. Okay, Easy SMS M10 ni dia ada dua feature yang basic lah, iaitu programmable button dengan turbo button. Jadi saya akan tunjuk macam mana cara kita nak set up dia punya turbo button, dan saya akan tunjuk juga macam mana kita nak set up dia punya programmable button. Jadi untuk setup ni saya akan test dekat game Devil May Cry 4. Okay, pertama sekali turbo button. Dia ada manual turbo dan auto turbo. Cara kita nak aktifkan turbo button dekat sini, kalau anda tengok, anda akan nampak dia ada simbol macam peluru. Itu sebenarnya adalah turbo button. Jadi macam mana kita nak guna dia? Senang je. Kita hold button ni dan kita tekan button mana yang kita nak. Okey, macam dalam game ni saya akan guna ni lah, X button untuk dia tembak. Saya hold button ni, saya tekan X sekali. Dan dia dah aktif lah. Saya hold, dia akan tembak tak berhenti. Indikator dia pun anda boleh nampak lah, dia berkelip. Dia punya indikator biru tu. Okey, sekarang kita dalam mode manual turbo, dan macam mana kita nak aktifkan dia punya auto turbo. Kita ulang lagi proses yang sama pada button yang sama untuk kali yang kedua. Kita hold turbo button dan kita tekan sekali X. Sekarang dia jadi auto. Saya tak perlu tekan, dia akan tembak. Dan dekat indikator dia akan nampak berkelip. Bila saya nak suruh dia berhenti, saya tekan. Saya tekan sekali, dia berhenti. Bila saya tekan balik, dia akan terus tembak. Okey, seterusnya saya nak clearkan function turbo tu. Cara dia sama je, kita ulang lagi proses yang sama. Hold turbo button dan tekan X button. Dah tak ada. Okey, feature seterusnya adalah programmable button. Cara kita nak aktifkan dia, hold button di sebelah kanan ni sampai indikator dia berkelip. Dah berkelip, lepas. Okey, sekarang dia ada dua. Dia ada dua programmable button. Sebagai contoh, saya pilih yang sebelah kanan ni. Saya tekan sekali, tu saya buat pergerakan. Dan saya tekan lagi sekali mode button ni sebagai save. Okey, jadi bila saya tekan, dia akan buat pergerakan tadi. Okey, dan cara nak clearkan dia, hold mode button tadi sampai dia berkelip. Okey, indikator dah berkelip. Tekan balik button yang kita dah set tadi tu sekali. Dan tekan mode button sekali. Dia dah berhenti berkelip dan dia dah clearkan button tadi ni. Kalau kita tekan, tak jadi apa dah. Okey, jadi itu sahaja dua feature yang terdapat pada controller ni. Untuk game first person shooter, saya test pada Titanfall 2. So, kelebihan controller ni dia menggunakan hold effect. Jadi, pergerakan tu, kita nak target enemy ke, kita nak tembak ke, dia akan jadi lebih mudah lah. Untuk game racing pula saya test pada Need for Speed Payback lah, yang mana trigger button dia ni adalah jenis analog. Jadi kalau saya tekan sikit, dia akan bergerak pelan, dia takkan register sebagai full press. Kalau saya tekan full, baru dia akan pergi laju. Jadi trigger macam ni memang sangat sesuai lah dengan game racing seperti Need for Speed. Kemudian saya test game action adventure seperti Shadow of Tomb Raider. Memang best lah kalau guna controller ni. Senang cerita, kalau sesebuah controller tu dia dah letak hold effect, memang kita main game apa pun best. Ok, jadi selepas dah guna, bagi saya Easy SMS M10 ni untuk kegunaan biasa seperti cloud game, remote play game, Android game, emulator game,
dah cukup dah. Dan untuk anda yang minat dengan game racing ataupun game first person shooter, Easy SMS M10 ni memang sangat terbaik lah untuk anda sebab dia dah letakkan Hall Effect controller dan analog trigger. Jadi kita dapat full access untuk banyak mana pressure yang kita nak dan kita dapat bergerak dengan sangat tepat untuk first person shooter punya game. Dan walaupun saiz dia kecil, percayalah cakap saya, kita akan rasa sangat selesa walaupun kita pegang untuk jangka masa yang lama sebab bentuk dia sangat ergonomik dan ada tekstur kasar kat belakang. Jadi kalau tapak tangan kita berpeluh pun kita takkan rasa licin controller ni. Cuma untuk model Easy SMS M10 ni, bagi saya nampak dia ada satulah kekurangan dekat controller ni. Dia tak ada built-in software untuk on-screen mapping bagi game Android yang tak support controller seperti Mobile Legends dan juga PUBG. Tapi tak adalah bermakna kita tak boleh guna controller ni untuk PUBG atau Mobile Legends. Kita still boleh download third party punya apps dekat Play Store untuk on-screen mapping. Tapi saya secara peribadinya, saya lebih suka software yang dia datang sekali dengan controller ni. Sebab software third party yang dekat dalam Google Play Store tu semua, bila kita download, kita nak guna dia akan ada satu floating window dekat screen yang mana benda tu bagi saya sangat-sangat mengganggu untuk gameplay. Mungkin ada setengah orang dia rasa okey benda tu, tapi bagi saya memang sakit mata lah saya tengok. Sakit mata, sakit hati semua ada. Jadi kalau software yang datang sekali dengan controller, biasanya dia tak ada floating window sebab dia ada hotkey untuk kita access, untuk kita mapping button atau sebagainya. Dan satu benda saya kena note kepada anda, sekiranya anda nak beli M10 ni untuk anda pasang pada smartphone anda yang lama-lama yang dah tak pakai dah, mungkin anda nak jadikan smartphone anda sebagai konsol macam yang saya buat, pastikan smartphone anda menggunakan Android 9 ke atas. Kalau smartphone lama anda menggunakan Android 9 ke bawah, controller ni dia takkan support, dia takkan ada connection bila kita pasang. Dia hanya ada connection bila mana kita cucuk pada smartphone yang menggunakan Android 9 ke atas. Jadi cek dulu handphone sebelum anda beli controller ni. Jadi secara overallnya, untuk sebuah gamepad yang berharga RM160 yang dia bagi Hall Effect punya controller dan analog trigger, lepas tu dia fully compatible dengan semua apps streaming dan juga apps remote play, memang sangat berbaloi untuk kita beli M10 ni. Sebab kebanyakan gamepad yang di bawah harga RM200 memang dia akan alami masalah lah bila mana kita nak linkkan dia dengan cloud game punya apps yang mana dia tak dapat nak mapping button dengan betul, dan ada setengah button tak berfungsi bila kita link dengan mana-mana apps yang cloud game ni. Tapi M10 ni memang saya guna tak ada sebarang masalah button pun. Untuk cloud game ke, untuk remote play ke, memang semuanya okey. Jadi setakat itu sajalah yang saya dapat kongsikan untuk video kali ni. Sekiranya anda berminat untuk beli Easy SMS M10 ni, saya dah sediakan link pembelian dekat bawah. Seperti biasa, sekiranya anda rasa video saya memberi manfaat kepada anda, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng yang ada kat sebelah dia agar anda dapat notifikasi daripada video-video terbaru daripada channel saya. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye.